adakah kebanyakan artis dalam Malaysia ini mengemis dengan orang politik, Datuk? Zed, cuba kau cerita. Aku rasa kau lebih dia nampak je macam mengemis, tapi sebenarnya tak. Sebenarnya orang politik yang mengemis kita. Ni kita faham ni. Sebab apa? Diorang ni sebenarnya pun tengah berlakon. Dia pakai kita sebab dia nak belajar lakonan daripada kita. Betul. And then dalam masa yang sama, diorang tak popular, tapi diorang cuba nak menumpang populariti kita. Tapi hanya masa pilihan raya saja. Tapi selepas pilihan raya, dia dah mengemis kita ni, artis-artis ni. Lepas tu dia dah berkuasa, dia diam. Jadi bagi saya, siapa yang mengemis siapa? Ini yang persoalan saya. Sebab dah biasa, setiap bila nak pilihan raya je, artis menguasa time tu lah. Tak mana-mana parti politik lah, tak kisahlah kerajaan ke pembangkang. Datang, oh nak bantu persatuan, nak bantu. Saya kata lah, kenapa pilihan raya je baru you nak bantu? Tiap-tiap tahun kita duduk sini, tak pernah you bantu. Bukan kata tak, bukan semua lah kan, segelintir je lah. Memang bantu tu ada, tapi bantu tuan dia tu, dia lebih banyak bila nak dekat pilihan raya. Orang Melayu cakap kelengking berkait. Maksudnya buat tu ada sebab dia. Itu yang saya kata, bila dia kata pegiat seni ni atau especially artis mengemis kepada ahli politik ni, sebenarnya saya nak betulkan balik, sebenarnya politik yang mengemis kepada kita. Sebab itulah saya kata dia menumpang politik kita, dia menumpang ilmu lakonan kita, ilmu nyanyian kita, ilmu hiburan kita kepada masyarakat. Ini yang sebenarnya yang saya cakap, bila dia kata kita mengemis, oh saya tak setuju. saya setuju 100% dengan Z tentang yang orang politik ni, dia orang berlakon serat, dia orang berlakon 24 jam. Kita berlakon bila dibayar je. Betul. Tu kerja kita. Dia orang ni memang 24 jam lakon aje. Maknanya yang saya yang baru masuk ni macam okey, lakonan kau tak berapa bagus. Kau teruskan lakonan kau lah macam ni eh. Kita boleh baca macam pengarah. Kita boleh baca riak muka orang, dia ni jujur ke tak, pasal itu kerja kita sebagai pengarah. Z buat lagi sekali, tak jujur ah. Kita akan cakap macam tu. Kita boleh baca muka orang. So itu sebab saya boleh cakap kebanyakan lah, kalau tak 100% orang politik dia berlakon. Betul. Berlakon untuk kebaikan, ada. Betul. Ada juga berlakon untuk mengelakkan daripada menjawab certain issue, untuk apa. Tapi lakonan tu memang ada. Dia opportunist lah. Ya. Seni tu sebenarnya dah ada kat dia orang. Bukannya benda baru. So maknanya apa pasal orang kecoh sangat seorang anak seni masuk ke dalam bidang seni? Pasal kita tengah masuk dalam seni bidang kita.